Joget sikit. How do you do? Malaysia maka yellamey. How do you do? Malaysia merdeka 31 Ogos. Tuanku Abdul Rahman, Bapa kemerdekaan. Macam-macam berita apa dia? Aku Kuala Lumpur Malaysia, thaleinageram, berbilang bangsa, nama Malaysia, thaleinageram, India, Cina, Melayu, Asli, yellamey, Otthemeiyage, valerom. Malaysia muda lajem, Bapa pemodenan, kan bukan kampung lagi. Dia Cina Melayu Asli yellamey. Ya ye, valerom. Cina Melayu Asli yellamey. Otthemeiyage, valerom. Nambe thaleinageram, Dato Sri Dr. Cina, Rotterdam. Kalian berhari-hari kan tak kira ni balik kampung makan kesana cik KL ibu baru berapa jam Malaysia maka yellamey. How do you do? Malaysia maka yellamey. How do you do? India Cina Melayu Asli yellamey. Kongsi raya. Kongsi raya di pemali gawai Christmas. Kita rayakan. Ya Cina Melayu Asli yellamey.